Saya mula live lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Okay, A334. I'm waiting for A334 to join me on stream yet and also on the comment. Okay, mana pelajar? Farish, how are you? Madam suruh update, Madam. Tak ada update pun. What's your situation? Okay, So far A3 T4 ni Madam ada Syabella dengan Aina Syasha saja masuk kelas saya ni. Ha, yang lain mana? A3 T4. Tak ada wakil ni. Pelajar lelaki pun tak ada. Daniel Farish, Darian Farish, Ajmal, Mukriz, Izzat. Okay. Aisyatun Nabila, Ana, Enshun. Mana Enshun? Enshun. Ha, uh, ya, yeah. Insyun mana Izzatu Alia, Kirtana, Naid, Alia Hamza, Aina Amalina, Alia Saleh, Diana, Farzana, Fatim Farhana, Alia Balkis, Hanani, Pang, and Vitya. Where are you? Ay, tak ada respon lagi ni. Eh? A3T4. Ha uh, we have class this morning. Why? Sim like you are not prepared. Macam tak tahu ada kelas ya. Aha and shun. Mana lagi A3T4 ni? Aishun boleh uh, on mic. Boleh, madam. Boleh, eh? okay, good. Thank you for join me for the first time, I think. Yang lain mana? Okay, med akhirnya mereka nampak nama Balkis. Okay, Balkis, morning. Yang lain mana? Okey, dekat studio saya ada Aina Sasha, ada Shabella, ada Anshun. Tiga orang, Balkis baru empat orang. Hey. Daripada 24, uh, eh, daripada dua puluh empat, eh, dua puluh empat pelajar Mukriz. Good morning Mukriz, boleh masuk studio Mukriz? Come and join me. Okey, mari masuk Mukriz. Uh, tekan link kat group class, masuk. Mana lagi yang lain? Alia Saleh, hai. Waalaikumsalam Diana. Okay, Hanani, Waalaikumsalam Izzat, morning Meh, siapa? A3, t Meh pakat masuk Okay, Pang uh, Meh, cuba try Awak tak try, awak tak tahu Kadang-kadang uh, dia okay je sebenarnya Okay, Vitya, hi Okay, Aina, Amalina, good morning Very good Okay, Aishatun, Nabila, Ajmal Okay Okay, for today, Medan akan fokus kepada bahagian compound tutur tiga. Okay, Mathematics of Finance, Chapter 5 Okay, hi Ana, hi Fatin Okay, uh, sebelum saya nak go for tutorial I will go for explanation The idea of compound Tapi Medan akan terus masuk annuity uh, Kenapa Medan akan masuk annuity? Sebab Medan nak bagi you nampak apa perbezaan Antara compound punya case Dengan annuity punya case Okay, so let's start our class Bismillahirrahmanirrahim uh, For today Okay dia akan terus sambung kepada bahagian compound dengan annuity. Okey. Ah uh, annuity ni adalah toto 4, toto 5, 6, 7. Okey, alright. So class, uh, compound amount compound amount. Okey, yang ni compound amount eh. Okey, let's look at together. Dia kena ambil warna apa ni nak bagi nampak ni. Okey, compound amount. Okey, bila you macam mana kita tahu dia adalah case compound? Firstly, dia akan ada perkataan compound lah dekat soalan. dan uh, dia satu lagi hint paling besar adalah dia tak ada R. Okay, without R. Apa itu R? Dia dalam case compound kita tak ada R. Okay, apa itu R? R adalah periodic payment. Okay. Kelas, apa maksud periodic payment? Maksudnya you bayar secara bulanan ataupun tak kira lah, bulanan ke secara berkala. Okay bukan bulanan lah. Dia berkala. Dia tak kira lah tahunan ke yearly ke monthly ke okay depends. Ataupun daily ke bergantung kepada situasi. Itu adalah art. Maksudnya you bayar secara berkala. Sebagai contoh, contoh mudah R adalah you bayar kereta. So you kena bayar tiap-tiap bulan pada tarikh yang sama. Ah, you kena bayar hutang tu pada tarikh yang sama. Biasanya kita buat auto debit lah. Kita tolak direct pada account. Itu dipanggil sebagai R. R adalah periodic payment. So macam yang saya bagi tahu tadi compound amount ni adalah case di mana dia tak ada bayaran berkala. Okay. Dia tak ada bayar berkala. Dia bayar apa? Dia bayar one times only. Principal. Okay. Principal ini adalah once time only. Okay. Sekali sahaja satu kali kalau periodik tadi banyak kali okey secara berkala okey dia bayar satu kali saja so kalau kita nak cari jumlah compound amount formula kita berbeza dengan formula simple semalam okey apa formula simple kita semalam simple semalam adalah s principal plus interest Okay, nilai you letak kali pertama dengan interest yang you gain ataupun interest yang you discharge. Okay, nilai principal adalah nilai jumlah yang you you saving kali sekali je you saving ataupun nilai loan yang you buat sekali tambah dengan interest charge. Okay, so apa formula dia? I adalah P, PR, PRT. Okay, so faktorkan P1 plus RT. Ini adalah formula simple. Okay. Uh, S equal to P bracket 1 plus RT. Tetapi untuk prinsip, untuk compound, formula kita apa? Uh, you ada power kat situ. S N equal to P multiply with 1 plus I to power of N. So kat sini kita dah nampak dah perbezaan dari segi formula sum. Kalau tadi formula sum S kita adalah P multiply with 1 plus RT. Okey, ini formula untuk simple. Tetapi formula untuk compound, S equal to P plus 1 P multiply 1 plus I power of N. So kat situ you dah nampak dah perbezaan antara compound dengan simple, uh, simple. Okay, saya dah lupa. Dekat skrin pertama saya ada bahan. Okay, uh, kita dah tengok semalam. Simple discount, proceed. Okay, yang customer dapat. Okay discount apa yang bank dapat Okay bank get Okay bank discount semalam kita dah tengok Okay sekarang compound Okay look at the compound class Okay compound ada dua Ada dua perkara yang uh, you kena bezakan Pertama adalah compound Apabila dia without art. Maksudnya dia tak ada bayaran ber, bu, secara berkala So what is the formula This is the formula for S Okay interest Macam mana kita nak tahu okay, interest Interest tetap sama S tolak P. Ha, sama je. Interest adalah S tolak P. Okay. Ha, sama kat sini juga. Kat sini interest adalah S tolak P. Okay. Boleh dengar suara Madam and Shun. Okay dan kita Boleh. ada kita ada effective rate dalam compound. Effective rate ini adalah hanyalah formula. Tak payah nak risau. Medium susah lah effective rate. No, tak susah pun. It's just a formula. What is the formula of effective rate? 1 plus I to power of M minus 1. Ah, uh, that is the formula of effective rate. Dan selain itu, you kena tahu jugalah uh, okay, dalam bahagian compound, Okay, compound dia ada dua jenis eh. Compound amount tanpa R, without R or annuity with R. Sekarang ni Madam cerita pasal compound amount without R tanpa nilai R. Okay. Uh, so kat sini dia apply untuk dua-dua case okay, dia apply untuk dua case What is N? N adalah bilangan. Okay, bilangan eh. N adalah bilangan. So macam mana nak kira bilangan? You ambil years dengan multiply with M. Okay. Ha, nanti kita tengok what is M. Kita akan tengok detail satu lagi. Dan kita ada satu lagi. Kita kena tahu macam mana nak kira I. I, you punya rate adalah J divide by M. Okay. Nak tahu apa itu N secara detail, nak tahu apa itu I secara detail, semua dah ada dalam buku kuliah. Okay, sekarang ni Madam simplekan dia. Alright, untuk annuity, Okay, annuity uh, pula dia ada dua jenis Okay, annuity maksudnya dia ada nilai R, Dia ada nilai berkala bulanan Dia ada dua jenis Sama ada future Okay, future as Future, apa itu future? Future adalah satu masa depan Okay, future ni Madam boleh simpelkan awak Dia adalah sebenarnya saving uh, Future, nilai di hadapan Nilai yang kita nak simpan Nilai yang kita nak in the future time Okay, so Uh, senang kata dia adalah saving. Okey, maksudnya R ni apa yang you deposit. Uh, apa yang you simpan. Okey, R you simpan tiap-tiap bulan, you simpan contoh you nak simpan tiap-tiap bulan ataupun you nak simpan uh, a 6 bulan sekali, ah uh, maksudnya setahun you simpan 2 kali ataupun you nak simpan uh, a 3 bulan sekali. So macam mana dia punya kiraan dia? Okay. So, untuk future value class, formula kita adalah begini. S equal to R uh, bracket 1 plus I power of N minus 1 over I. So, itu adalah formula untuk future value. Okay. Nilai masa hadapan. So, kita akan guna formula S. Okay. Which you punya interest dah tak sama macam case compound dengan case Uh, simple okey kita tahu tadi interest adalah s tolak p tu jumlah semua tolak nilai principal okey itu adalah i tetapi untuk compound annuity with r class fokus eh benda ni benda mungkin benda baru pada awak so you dengar betul-betul saya explain dekat awak ni okey i adalah you ambil jumlah s tadi jumlah saving awak dengan jumlah bulanan awak you multiply dengan n ah uh, itu formula i kita Okey itu adalah future. Sekarang ni kita nak pergi kepada present value. Okey, present value ni madam boleh simpulkan awak dia adalah loan. Present value adalah nilai yang you perlu sekarang. Contoh you nak beli kereta. Okey, you nak beli kereta dekat Honda. So bila you nak beli kereta you kena bayar dekat Honda sekarang. You tak boleh bayar bulan-bulan dekat Honda, tak boleh. So macam mana you nak bayar sekarang sedangkan you tak ada duit? So apa yang you akan buat adalah you akan buat loan dengan bank. Dan bank akan bayar Honda that, uh, cash. So you akan bayar bank bulan-bulan. Okay. Uh, itu adalah A. Maksudnya uh, you perlu duit tu sekarang. So that is A. What is the formula of A? Dia adalah R juga kat depan. Sama macam S tadi. R dekat depan. Tapi dalam bracket kita lain. Uh, dia adalah 1 tolak power of negative N over I. Okay. That is the formula of our A. So interest dia macam mana nak kira dia punya interest kita ambil r n minus A. okey ah uh, so ini adalah compound compound dia ada dua jenis compound tanpa r dan compound uh, satu lagi tak panggil compound lah, dia panggil nwt annuity. annuity sebenarnya dalam compound eh annuity pun ada dua saving future or present okey kalau future maksudnya you macam buat saving lah okey kalau present dia macam buat loan okey ah uh, so itu case dia Uh, you get the first idea class? Okay, hi Darian. Alia. Boleh dapat tak? Boleh, Madam. Okay, ah uh, Madam akan patah balik kat sini. Ah, uh, sebab Madam dah ah uh, kat sini, Madam buat, dah buat comparison. Okay, uh, comparison antara compound dengan uh, annuity with R. Annuity with R ni dia ada dua. Okay. Annuity with R, you ada dua. Satu S, satu A. Eh. Okay. Jadi kita dah tahu dah ada dua case. S ataupun uh, A. Dan kita ada uh, kat sini. Cara nak cari uh, interest pun berbeza. Kalau untuk saving, untuk future dia adalah future value minus R multiply dengan berapa kali you bayar. N tu adalah berapa kali total. How many times? Okay. How many times? That is N. Berapa kali you bayar? Okay. 300 kali ke? 350 kali ke? That is N. Okay. Uh, R. This is formula. Okay. Tapi untuk annuity present nilai sekarang A. Uh, dia tak sama. Dia adalah in. You nak cari interest, you ambil R multiply with N minus dengan A. So, kita dah tahu dah. Okay, dia ada dua dua jenis untuk annuity with R. Okay, kita patah balik kepada compound tadi. Okay, compound formula kita S equal to P bracket 1 plus I power of N. Dan tadi Meda ada sebut dalam compound kita ada effective rate. Okay, ada dia senang je soalan effective rate. Dia minta how much is the effective rate. So, apa yang you kena buat adalah you just masukkan value. You kena masukkan value apa kat sini? You kena cari value I dan you kena cari value M. Okay. I tadi kita dah tengok. I tadi formula kita adalah J over M. Ha, ini formula I kita. Okay. Formula I ni apply untuk dua-dua. Tak kira lah compound tak ada R, without R or with R. Tak ada R pun guna, ada R pun guna. So, I adalah J over M. Nanti kita akan tengok apa itu J, apa itu M dalam kita punya soalan. Okay. Dan N, kita kena tahu juga macam mana nak cari N. N adalah T. Okay. Years. You punya years multiply with M. So, benda ni ah, uh, yang penting formula ni, dua ni sangat penting. Okay. You kena, kena ingat lah. Kena faham. I equal to J over M. N equal to T multiply with M. Okay benda tu kena kita kena pegang Sebab memang kita akan guna banyak Dan uh, formula untuk compound uh, Untuk interest sama macam simple lah I equal to S minus P Okay it's just the same Okay uh, let's uh, make uh, Okay meh uh, kita cuba Aina Syasha Aina Syasha ada? Aina ini ada Okay, Aina Syasha and Anshun, please read this one. Aina Syasha will be the bank, Anshun will be Harith. Boleh? Kita tengok apa beza situasi ni dengan situasi semalam. Simple. Semalam kita belajar pasal simple dengan bank discount. Okay, simple semalam media aja dia ada dua jenis juga. Sama ada dia saving ataupun loan. Ha, dia beza dekat situ saja. Boleh, Anshun? Boleh, Madam. Anshun ada tak? Ha, Anshun ya? Okay, come. Make you be the hari first. I would like to make some saving for my future. My aim is to gain more interest and I want to deposit 5,000 ringgit only. Okay. Ah, sekejap. Ensure. 5,000 tu apa? Kita punya P. Hmm. Uh, nilai prinsipal. Maksudnya you just nak simpan. Dia, dia kata dia nak letak RM5,000 sekali. Dia RM5,000 je. Memang RM5,000. Uh, This is RM5,000. So dia letak RM5,000 je dekat saving tu. Bermakna automatic dia adalah pu dia punya P. Okay. Prinsipal. Okay. Very good. Bank. Ana Shasha. Nah. Sure. I, uh, I suggest you to use compound method. How many years that you would like to save sir? Okay saya nampak dia cakap Dia sebut perkataan compound So maksudnya you Bila dia sebut pasal compound kan uh, Simple you dah potong Bank discount You dah potong So apa yang tinggal? Compound Okay kalau kita tengok uh, Saya punya summary chapter For this uh, chapter You ada sebanyak ni je So kalau you dah potong simple discount You tinggal compound kat bawah je Then bila you tengok compound dekat bawah ni Adakah dia kategori with or with So kita kena tengok dulu. Adakah dia ada R ataupun tak ada R? Ha, tapi tadi kita dah faham dia hanya nak letak 5,000 sekali je. Bila dia letak 5,000 sekali tu je bermakna dia tak ada R. Dia tak ada bayar 5,000 tu secara berkala. Okay, proceed. Ah, ha, Insurance. For five years because I want to get married in five years time. Okay, proceed our uh, offer for interest rate of 10% compounded every three months. Okay, ah uh, sekejap eh, kat sini. Bila you ada perkataan interest rate, ah, uh, dia macam ah uh, semalam kita belajar, R is our interest rate, betul tak? Dalam percentage, betul tak? Betul kelas? Am I right? Betul benda Adalah interest rate yang kita belajar Compound semalam yang kita belajar band discount Tapi you punya soalan ayat awak sekarang ni Dia adalah interest rate Compounded Okay Compounded Interest rate compounded dekat sini adalah Sebenarnya you punya J ah, This is you punya J You punya J Itulah kita punya j. Ha, interest rate, interest rate saja tak cukup. Kita kena ada perkataan compounded dekat belakang. Value of percentage tu. So bermakna kat sini j equal to 10%, which is 0.01. That is our j. Faham? Okay. Selepas perkataan compounded j tadi biasanya dia akan hadir dengan you punya m. Every three months. Uh, okay. You punya M. Every three months. Okay. Uh, tiga bulan. Setahun. Okay. Kita akan tengok per lah. Kalau tiga bulan maksudnya dua belas bahagi dengan tiga. Bermakna M awak sama dengan empat. Every three months. Maksudnya tiga tahun sekali. Tiga tahun sekali. Tiga tahun sekali. Eh sorry 3 bulan sekali Okey 3 bulan So setahun Kalau kita 12 bulan Kalau 3 bulan you bayar sekali So berapa kali you bayar? 4 Bermakna you punya M sama dengan 4 Boleh faham tak kat sini? 3 months Okey kalau 3 months Madam boleh kata uh, Dia akan bayar pada March 3 bulan seterusnya dia akan bayar bulan Okey dah senang ceritalah Dia bayar bulan 3 March Lepas tu tiga bulan seterusnya dia akan bayar bulan Jun. Tiga bulan seterusnya dia akan bayar September. Am I right? Dan tiga bulan seterusnya dia akan bayar Disember. So dalam masa setahun ni berapa kali dia bayar? M sama dengan 4. Itu adalah you punya M. Ha, maksudnya you akan bank akan bagi interest rate ke awak. Okay, dia akan uh, bayar awak. Dia akan bagi awak untung empat kali dalam setahun. Uh, dia bagi macam itulah dia punya um, analogi dia, dia punya situasi. Boleh faham tak kat situ? Boleh Boleh madam. Okay good. Okay itu cara maksudnya uh, kat sini kita dah madam dah cater dah macam mana you nak dapatkan M dan macam mana you nak dapatkan J daripada soalan. Okay proceed. Uh, number five. Interesting. So, how much money will I get in 5 years? Okay, dia nak tahu. Apa yang dia nak tahu? Dia nak tahu dia punya S. Am I right? Berapa jumlah duit dia dalam masa 5 tahun? Tempoh dia bermakna you punya T sama dengan Li. 5. Okay, ha, proceed bank. This is the... The calculation. P equal to 5000 I equal to 0.9 over 4 M okay, equal, okay, equal to I equal to 0.1 over 4. I apa formula I? I is equal to J over M. J tadi apa? 0.0 0.0 uh, 10%. 10% bermakna 0.1. Okay, media silap kat sini. So, dia adalah 0.1 bahagi dengan M sama dengan 4. Sebab itulah you dapat macam ni. Ha, maksudnya apa-apa pun kita kena cari J dengan M dulu baru kita boleh guna I. Kenapa kita kena guna I? Because the formula here class. Okay, ha, sambung. N equal, uh, equal to 5 times 4 equal to 20. Total seven okay. In apa years. formula N? Formula N adalah years multiply with M. Years awak lima, M awak empat yang kita dah cari tadi. Okay kelas sambung. Total saving in five years will be S N equal to P one plus I power of N. S equal to RM 8193 ringgit ten cent. Interest that you will get is I equal to S minus P equal to RM 2193 ringgit 10 sen. Okey, nampak tak situasi dia? Ah uh, compound kat sini kita cerita pasal saving. Sebab apa? Sebab dia memang untuk simpan. Dia deposit, dia deposit 5000. Dia deposit 5000 menggunakan faedah-faedah compound. Okey, dia dapat free duit hasil simpanan dia dia dapat sebanyak 3000 3193 ringgit sen. Okey bermakna jumlah duit dia at the end of 5 years is sebanyak 8000. Daripada 5000 you can grow the money to 8000. Okey. Ha. Uh. Okay, uh, so uh, yang nombor 7 tak ada apa. Okay, so uh, apa yang Madam nak you nampak sekarang ni, S adalah you punya compound amount Totals Okay Saving Put principal once time only Ini yang saya nak awak alert Okay Kat sini kita tak ada case R Kita tak ada Dia, dia tak ada uh, Haris dia tak ada letak RM5,000 setiap uh, Setahun Dia tak ada Dia tak ada letak RM5,000 secara berkala Tak ada Dia hanya letak RM5,000 satu kali sahaja So bila dia adalah satu kali Dan dalam soalan kita ada perkataan Interest rate compounded Okay, hin dia besar ke kat sini Compounded Bila ada perkataan compound tu bermakna dia under compound Dan kita tak ada R No R Okay, so you punya interest gain based on M Okay, Interest gain based on M. M tak ada apa dia? M tak ada sebanyak empat kali. Maksudnya you dapat interest sebanyak empat kali setahun. Tahun pertama you dapat empat kali. Tahun kedua you dapat empat kali. Okay dalam masa tiga bulan. Setiap tiga bulan you dapat sekali. Okay sampailah tahun kelima you dapat empat kali. Ha, so itulah cara kiraan dia. Tapi kita tak perlu nak kira setiap tahun berapa. Tak payah sebab kita ada formula yang ni. Uh, kita hanya perlu cari total sahaja. Kita cari total S, kita tahu P dan kita akan dapat kita punya interest. Okay. Uh, seen above, interest being paid by bank. Uh, bank bagi kita interest, bagi Haris interest. Sebab Haris buat simpanan dekat bank dia. Sebab bank pun dapat untung juga daripada simpanan Haris tu. Okay. Uh, dapat duit juga daripada duit Haris. Okay. Interest being paid by bank to Haris are four times per year. Maksudnya M sama dengan 4. Okay. Boleh faham kelas? Boleh tak? Boleh, boleh madam. madam. Okay. Uh, so kat situ saya stop dulu berkenaan dengan compound. Okay. Madam tak explain lagi annuity. At least you dah nampak dah idea sebenar antara compound dengan annuity adalah kita punya R ataupun P. Oi tak ada soalan ni. Mana Madam nak explain? Hai, dengcong dong ni. Ni macam siapa paham yang pergi tengok ni ha. Ni ke tajai. Do I have the question? I don't think I have questions eh. Function of Hmm, ini yang melambatkan saya eh, yang melambatkan proses kerja orang eh. Dia dah pesan so letak soalan dia tak letak. Let me see the question from Saya tak ada soalan dia lah. Lambat kalau dia nak download ni. Eh, Lim Chow lain kali dengar instruction What? what are my instructions and follow. Okay, kita cerita pasal Faiz. Eh. Faiz saves. Ha, okay, you dah ambil masa saya eh. RM5,000 now at 6% compounded semi-annually. So, J kita adalah berapa? 6% compounded. Okey, di tengok dekat ayat soalan, dia 6% compounded, Automatic adalah j. Okey, semi annually. Apa maksud semi annually kelas? Dua kali setahun. Okey, bermakna you punya m is equal to 2. Ha, ini maklumat yang diberi. Okey, boleh? Ya? N. Ha, uh, okey. Sebab tu saya kata dah semalam Lim Chong Zong Saya kata letak number line Sebab dia ada proses dekat sini 0.06 semi annually M sama dengan 2 And then what is the process? Dia kata apa? And intends to withdraw Okay guys tengok soalan buku masing-masing Okay sekarang kita tengah belajar So you punya action pun macam belajar jugalah Intends to withdraw the entire money At the end of five years. Okay, T equal to five. Withdraw all money. Okay, itu situasi dia. Dia akan withdraw all money. Okay, sorry. T equal to five. Withdraw all money. Okay, withdraw all money. Sebab dia ada dia ada benda yang berlaku di tengah-tengah iaitu if he withdraw after 3 years 3 equal to 3 dia withdraw RM2000 ha maksudnya dia dah keluarkan 2000 find the account of money at the end of 5 years so ini yang kita nak ha, bila you dah buat number line kalau soalan tu memang ada proses you buat number line sebab you akan nampak so apa yang saya nampak dekat sini dia, dia berlaku pada tahun ketiga dia buang dia dikeluarkan 2000 okey so in order for us to find our s here at the end of 5 years dia ada pengurangan dah kat situ so macam mana kita nak buat okey you cari dulu maklumat i equal to j over m 0.06 divide by 2. Okay. Kita tak buat macam ni eh. Kita tak buat macam ni. Salah ni. Secara mat you dah zero dah markah. Kita tak buat dalam percentage. You kena tukar dia dalam perpuluhan. Bila kita nak buat calculation, dia mesti in form of decimal places. Okay. So N adalah T multiply with M. Sebanyak kita kena kira dulu untuk 3 tahun. Sebab dia dah ubah pada 3 tahun. Okay. Selama 3 tahun, Sebanyak 2 kali Betul Okay masih soalan yang sama So kita boleh guna So dapat T N equal to 6 Okay Apalah yang orang nak buat ni Eh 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 Okey. Uh, so kita nak cari kita punya S1 dulu. Okey. Uh, katakan soalan yang you nak adalah S2. So kita cari S1 dulu. S1 adalah tempoh kita untuk 3 tahun. Okey. Tempoh 3 tahun bermakna kita guna form, kita guna this one. Okey. Uh, let me color. Ini you kira untuk 3 tahun. Okey. Uh, untuk 3 tahun. So kita akan guna seats. Okey. Untuk I dia tak ada masalah. Sebab you tengok sendiri formula I. Dia tak ada effect kepada tempoh waktu. Years. Dia tak ada effect kat situ. So you just boleh guna 0.03. So S1 adalah you dapat selama tiga tahun yang pertama. Okay. Tiga tahun yang pertama. You dapat sebanyak lima ribu sembilan ratus. Okay. Five thousand nine hundred seventy ringgit twenty sen. Okay. Kelas. Betul tak? Okay. So kat sini you dapat S1 equal to 5,970 ringgit 26 cents. Okay. Itu adalah untuk 3 tahun yang pertama. So sekarang ni baru kita fikir untuk Sampai habis Semasa dia nak withdraw Dia nak keluarkan semua duit tu Tetapi tempoh waktu kita kat sini Bukan lagi 5 T kita sama dengan 2 dua sebab kita tengok selama daripada tahun ketiga sampai tahun kelima so berapa tahun ada dua tahun sahaja so untuk dua tahun ini you kena cari n yang berbeza kenapa n madam sebab n je yang akan berubah dengan you punya years so n adalah t multiply with m m kita tetap sama dua you punya years adalah dua dua tahun maka nilai kita adalah um, empat so Okey, S1 tadi apa akan jadi? Saya nak you nampak dia akan jadi you punya P2. Ah, ha, P2 sebab itu adalah nilai yang ada. Oh, sorry. Belum lagi eh. S1 bukan P2. S1 adalah jumlah duit pada tahun ketiga. Okey. So kalau you nak cari P2, P2 adalah Okey. Tak ada ruang untuk saya tulis. S1 minus 2 Ah, ha, eh? Kita kena cari prinsipal yang kedua untuk tempoh dua tahun. Kita kena cari prinsipal yang kedua. So kita kena cari P2. Ah, ha, kita kena cari P2. Untuk kita tahu berapa nilai prinsipal dia untuk dua tahun yang terakhir. Okay kelas. So P2 adalah 5,000 tadi. Hasil jumlah selama tiga tahun tadi. Jumlah duit kita tolak dengan yang dia withdraw. Okay ini adalah yang dia withdraw kita keluarkan bermakna P2 kita adalah sebanyak 3000 okey 3970 so sekarang ni kita nak tahu duit 2 tahun yang last tu So dia akan jadi S2 sama dengan P2 formula yang sama. So masukkan P2, masukkan yang penting N. J tak apa, J dia tak beri kesan. J dia sama je macam atas. Nampak 0.03 sama sebab dia J hanyalah I over M. Dia tak kait dengan T. Tapi N dia adalah T multiply with M. Yang berubah kat sini adalah Years yes awak yang berubah. That's why kita kena cari yes yang berbeza. Ha, kat sini N kita 6, kat sini N kita 4. Okay, so you calculate, you dapat dah. Oh, okay, duit yang dia boleh withdraw at the end of 5 years adalah sebanyak RM4,468. Dia mesti kurang pada RM5,000. Okay, RM5,000 adalah nilai you masuk kali pertama sebab you dah withdraw. You are you are the emergency dekat sini. Dia ada emergency dekat sini and then dia withdraw. Okay, any question? Tak faham tanya sekarang. Tak faham tanya. Uh. Eh? Okay, uh, Mereka nak tengok komen. Mereka nak tengok tak kat mana you dapat terima. Faham tak kelas? Uh, ini baru soalan satu ni. Hmm? Faham tak Faham itu. Boleh yang lain macam mana Aa, Yang lain dekat komen ni Syabella kata dia faham Aa, Yang lain macam mana boleh faham tak Aa, Bila uh, Ini adalah soalan favourite lah sebenarnya Kita tak akan bagi awak Okey cari duit total selepas lima tahun tanpa ada apa-apa dekat tengah. So, kalau kat tengah tu biasanya kita akan ada withdraw. Maksudnya, dia keluarkan duit. So, you kena kira berapa balance dekat account. Dia keluarkan duit. Dia perlukan dua ribu. So, berapa balance dekat account untuk proceed proses seterusnya. Ha, macam tu juga you duit dekat account awak bukan selalu you simpan je tak. Ada masa you pula guna. So bila you pula guna you keluarkan, you creditkan dia. Ah, uh, you kreditkan dia, so balance akan berkurang. Tapi kita ada interest, so kita nak kira balance kita akan bertambah juga sebab kita dapat interest. But because you are doing saving, okay? Uh, itu situasi dia. Sama ada dia withdraw ataupun dia boleh ada satu kes lagi dia tambah duit. Ah, uh, you dapat, you business bisnya you tambah lagi duit dekat account you. Okay, uh, so duit kita makin bertambah. Alright, good. Alhamdulillah, kalau faham eh. Okay, next question nampetung. Okay, this is our question. Let's look at this question. Eh? Kita fahamkan soalan dulu. Okay, Iqbal invest RM1,000 for 5 years. Okay, ha, so kita start dengan T0 tahun yang pertama. Invest RM1,000. Dia tak kata dia bayar RM1,000 secara setiap tahun ataupun setiap 6 bulan, setiap 3 bulan, setiap sebulan. Ha, dia tak ada cakap every. Ha, dia bukan R. This is not R. This is P. Ha, 1000. You bayar sekali. You simpan. Iqbal invest. Dia simpan. So P equal to 1000. Okay. That pay and interest rate. Nampak perkataan interest rate. Non 6%. Jangan stop kat situ. Madam suruh you alert dengan perkataan belakang. Ada tak compounded? Yes. Dia ada compounded. Maka ini adalah apa kelas? J. Ha, itu cara dia nak baca. So J is our 6% terus tukar dia kepada 0.06 sebab dalam calculation kita perlukan decimal bukan percentage. Okey bagi faham yang tu. Monthly. Okey Aina Syasha monthly kat situ significant untuk apa? Kalau tadi untuk J monthly ni untuk apa Aina Syasha? M. Um. M. Um. M. ah ha, nampak? J dengan M ni selalu duduk sekali. So M kita berapa Aina Syasha kat sini? Dia kata setiap bulan. Monthly. So M kita berapa? 12. 12. 12. Very good. Dia kira setahun. Monthly maksudnya setiap bulan. So berapa bulan kita ada dalam setahun? 12. Okay. Very good. Okay. For 5 years. So T sama dengan 5. Okay. Bermakna kita ada T sampai 5 lah. Okay. So kita tengok apa halangan di tengah-tengah. Ha, uh, without making any withdrawal. Dia tak ada buat withdrawal pun. Dia tak ada keluarkan duit. He invest another 1,000. Okay. Ha, uh, saya kena padam saya punya T5 kat sini. Sebab dia ada case baru. Dia kata tanpa buat dia. invest another 1,000 in the bank for another 3 years. <coughs> dia masukkan duit sebanyak RM1,000 untuk 3 tahun calculate the amount of money that he will receive in 8 years. Ah, uh, So, maksudnya kita ada T jadi hujung sekali ala 8. So, kita letak T 5 kat sini. Apa jadi? Seribu duduk kat mana kelas? I ah, mean, nak tengok komen jugalah. Sebab saya kena tahu you faham ke tidak situasi dia kat sini. Seribu duduk mana kelas? Where is 1,000? Madam nak letak kat mana? Dia kata dia invest another 1,000 in a bank for another 3 years. Untuk 3 tahun seterusnya. Saya nak tahu, 1,000 saya kena letak kat mana? Ha, uh, I want to see the comments. Ha, uh, 1,000 dia usik kat mana? Dekat mana you punya uh, 1,000? Dia uh, affected dekat you punya case. Okey dekat buku uh, tutorial pun kena buat uh, number line. lah. Eh. buku tulis. Kena buat number line. Okey hurry up. Masa kita tak banyak eh? sebab kita sejam-sejam. Eh? Kita bukan jarum anjar lah. So you have to be very fast. okay, effective, responsive to me. Okey kelas A3, T4. Seribu akan usik dekat mana? Okey Fatin kata T3. Fatin kata T3. Maksudnya T3 tu duduk dekat antara T5. Fatin kata kat sini eh. Okay, madam. Macam mana? Adakah dia dekat sini? Ha, ini soalan dia. Adakah T3? Okay. Ha, siapa lagi? Ha, Izzat kata T sama dengan 5. Izzat kata T dengan 5. Okay. Mana lagi? Siapa lagi nak cuba? Dekat mana? Kod lah, madam. Ha, kod lah. Kod. Okay. Yang lain macam mana? Awak rasa dekat mana? Adakah Ha, dekat mana? Yang lain mana ni? Dua orang baru respon ni daripada 24 ni. Tolak tiga orang dalam skrin. Tiga orang. Eh, 21 dekat dekat YouTube. entah ada yang tak masuk kelas ni. Tanpa bagi tahu saya apa-apa. Mana yang lain ni? Seribu akan usik kat mana? Where is the position? Dekat mana position 1,000? Where is the position of 1,000 class? Hmm? Assalamualaikum, A3, T4. A3, T4, a Pelajar KMP. Ambilan 2021 Mana respon awak 1000 dia invest Invest maksudnya dia masukkan lagi 1000 Tapi 1000 tu akan duduk kat mana T sama dengan, dengan 5 Haa Syabilan dan Aina Syaf kata T sama dengan 5 Mana lagi Yang lain Kalau tak tahu tulis tak tahu Tak tahu madam komen tak tahu Hanani Uh, Pang, Darian, where are you? Diana, Mukris, Alia, Farzana, Ajmal, ramai lagi ni. Alia, Ana, Ashatun Nabila, Aina Amalina, Vitia Diana, Aila Saleh, Balkis. Kat mana? Dekat mana 1000 awak? tak pasti. Okey, Mukris kata T5. Diana kata T5. Hanani kata T5. Ajmal kata tak pasti. Darian kata T5. Okey, kita tengok eh. Kita fahamkan ayat dia dulu. Dalam Mac Finance, you have to really understand the question. Okey, dia kata without making any withdrawals, tanpa keluarkan, dia invest. Invest tu bermakna dia tambah. Tambah eh, dia tambah invest 1000 in a bank for another 3 years. Okay. Iqbal dia simpan RM1,000 untuk 5 tahun. Lepas tu dia tambah lagi RM1,000 untuk another 3 years. Sebab tu soalan minta berapa nilai pada tahun ke-8. Bermakna RM1,000 awak akan duduk kat mana? Dia tak akan jadi T3 kat sini. Dia kata 3 tahun seterusnya. Ha, so 3 tahun seterusnya adalah di sini. Okay tempoh 3 tahun, 3 tahun seterusnya bermakna you tambah P equal to 1000. Ha, okay, bila kita ada 2 P, you buat macam ni. Sini P1, sini P2. Senang kita nak kira. Okay, faham? Ha, dia bukan 3 tahun dekat sini. Dia bukan T3 eh, Fatin. Bukan. Ha, dia tak kata after 3 years. Daripada first year dia masukkan duit, 3 tahun pertama dia masukkan. Bukan. Dia kata for another 3 years. Daripada 5 tambah another 3 years, dia jadilah lapan. Okay. so, reason dia kat situ. Okay. So, that's our situation. So. Uh, madam. Ya. Yeah. Um, buat yang timeline tu dapat markah tak? Okay. Dia soalnya, kalau you tak faham, macam mana you nak jawab soalan tu? Timeline adalah benda yang akan memudahkan awak. Okay. Syah, Syah Bella. Okay, Madam. Okay kita ada case eh uh, assignment uh, tak masuk PSPM chapter 5 math Finance dia tak buat number line tapi dia punya kiraan Berterabur sebab apa dia main kira je bila you buat number line You nampak oh okay kita ada proses dekat sini uh, so bila kita Ada proses dekat sini you boleh okay you boleh nampak you ada Dua P ah uh, you ada dua P so you dah boleh tahu bukan you terus kira P1 saja, you abaikan P2. So kita nampak, okay, P2 tiga tahun terakhir. Okay, sekarang ni kita nak tahu amount of money. Kita nak S kat sini. Ha, kita nak S. Kita nak tahu jumlah S kat sini. Okay, sebelum saya nak tengok kiraan kawan awak, dia ada berapa pilihan answer. Okay, how? Okay, you punya answer. Okay. Contoh pilihan yang pertama. Saya akan ambil, saya akan ambil S saya adalah S1 tambah S2. Okey. Ha, saya akan ada dua S. Di mana S1 adalah untuk P1 selama 8 tahun. Sebab duit P1 tu akan kekal selama 8 tahun. Ha, so, saya akan kira itu sahaja. Dan untuk S2, saya akan pakai P2 selama 3 tahun. So, saya dapat S. Faham? Ha, itu salah satu. Kiraan dia Daripada number line Saya dah dapat idea dah You tak buat number line You keliru Sampai sudah You tak akan faham Okay So nasihat saya Buat number line Sebab you akan faham Buat number line Pada soalan yang ada Ada proses Soalan tak ada proses Tak ada masalah Kita tak perlu buat number line Okay Pilihan yang kedua Okay S ni you boleh dapat Dengan You cari S1 juga. Okay. you tambah S2. Tapi S1 saya kat sini adalah uh, pada P1 selama 5 tahun. Saya stop dekat 5 tahun. Lepas tu kat sini P2 saya. Uh, P2. Sekejap eh. P2 awak kat sini adalah RM2,000. Okay. Sebab dia kira P2 kali tu. Dan you punya tempoh adalah 3 tahun. Okey, tapi yang ni saya tak berapa saja, saya saja nombor satu lah. Not saja sebel. Eh? Uh, saja nombor satu tu lagi senang. Okey, boleh tak? Boleh, Madam. Confusing lah yang step nombor dua. Kalau saya, saya akan ambil answer nombor satu lah. Eh, jangan ambil benda yang confuse. So, uh, kita tengok apa yang kawan, -kawan awak buat. Uh, dia pakai solution saya nombor dua tadi. Okay. In the first five years, okay, dia ada 1,000. Tempoh kita lima tahun, betul. Ah, ha, uh, Multiply 12 lah. Yang tu saya tak nak cerita dah. N dengan I saya tak nak cerita dah sebab saya dah cerita banyak tadi. Okay. So, kita nak cari kita punya future value. Oh, yang ini bukan future value, ini bukan present value. Ini hanyalah S sahaja. Sebab ini adalah case compound. Without R. Okay, without R. Hanya-hanyalah compound sahaja. So dia pakai simbol S. Okay. Compound with the R. Okay. So kawan awak cari untuk hati-hati eh kat sini. Ha, dia tak sama eh. Tulis tu elok-elok. Okay. 1000 untuk 5 tahun dapat 13. Ini adalah you punya uh, P eh. P2. P1 apa ha, celaru sangat tulis ni? Dalam kuliah dan uh, kuliah ni saya tak cakap macam ni ni. Dalam video kuliah saya tak ada cakap tulis PV. Tak ada. Saya tak ada tulis PV. Mana you tulis ni? Mana you dapat ni? Okay. P1 dia adalah selama seribu. Okay. Okay. Dia punya P1 seribu. Dia kira untuk lima tahun. Lepas tu dia cari P2. P2 adalah seribu yang you baru masuk tadi. You tambah dengan nilai yang you kira tadi. Ah, Satu, tiga, lapan, empat, lapan, Which is ini adalah you punya S1. Ha, ini S1 awak. So dia dah jadi P2. So untuk baki P2 dia masukkan dekat sini. Ha, saya tak ada ajar eh, macam ni. Ha, so, dia suruh so, dicari dia punya S2 untuk tempoh 3 tahun. So ini T sama dengan 8 tempoh kita adalah 3 Tahun. So ini adalah S2 Okay uh, Faham tak kelas? Kalau awak rasa nak pakai Step 1 saya tadi, you kira uh, You kira you akan dapat nilai yang sama Tapi kawan awak dia pakai Step yang ini. Okay step 2 Yang saya tak berapa nak suggest tadi lah Boleh tak ada masalah. Boleh Tapi you kena betul-betul faham. Kalau you Faham, you tahu P2 Awak dah kena P2 adalah hasil daripada S1 tambah you punya uh, 1000 pocket duit duit baru yang you masukkan. Okey, sekarang ni kalau ada soalan tolong tanya. Ah uh, Madam tak nak eh, Medium tak nak dengar. Medium saya tak faham lah Medium. Uh, saya tak faham apa langsung pun I am I am explaining to you one words by one words. Okay. Ha, uh, Madam explain pada awak. Awak tak faham sebab awak tak tanya. Okay. Mereka ajar cepat lah. Then eh? you, you, you didn't pause me. You tak stop saya. You tak tanya saya. So how, how I'm gonna to know that you understand or not. Okay. Faham ke tidak apa yang kawan awak buat? Faham, uh, madam. madam. Okay. Kalau please ni uh, tolong buat uh, cara satu juga. Ah, uh, tolong tengok. You compare sendiri. Bila you ada experience for that solutions, you will be more understand. You akan lagi faham. Okay. Uh, so it depends pada masing-masing. You nak pakai yang mana satu. Tapi dia mesti betul dan tepatlah. Sesuai dengan that situation. Okay. Okay. Uh, soalan number tiga. Okay. Let's go. Simple saja ni. Find the nominal rate compounded monthly which is equivalent to 9% effective rate. Okey, nominal rate. Nominal rate adalah nama lain bagi J. Ha, J adalah nominal rate. Macam mana Madam nak tahu nama-nama J tu apa? Tengok nota kuliah. Okey. Ah, ha, tengok nota kuliah. Nominal rate adalah J. Dekat nota kuliah tu kita dah define siap-siap. J itu apa, N itu apa, M itu apa. So benda tu you kena conquer dulu. You kena tahu nama dulu. Ha, even awak pun saya kena tahu nama awak dulu. Ha, baru saya boleh bagi markah. Okay. Ha, sebab daripada nama saya dah boleh tahu dah oh, Okey pelajar ni apa responsif dia macam mana dan sebagainya So dia suruh cari J Dan dia bagi kita punya effective rate So kita keluarkan dulu formula effective rate What is formula effective rate? This is our formula effective rate Okey So uh, M kita ada RE kita ada So kita find I I adalah J over M So you dapat J Okay J jangan tinggal dalam perpuluhan Jawapan akhir kita mesti dalam bentuk Percentage Okay 8.64% Okay kalau kat sini lah Cara penyelesaian awak Awak akan dapat full mark Akan ada pelajar dia tinggal jawapan kat sini So sayang kat bawah jadi J kosong Okay boleh kelas? Ada kelas kan? Subjek apa? Ha -ha, Perniagaan Okay I will stop here because it's already 9 Okay uh, untuk soalan-soalan yang berbaki Medan akan terus proceed dengan video ni Okay Medan akan terus proceed uh, You patah balik tengok Boleh kelas A3-T4? Boleh Madam Okay, uh, saya just percayalah you tengok ke, you tak tengok ke. Uh, itu ilmu you nak dapat ataupun tak nak. Alright. Uh, you nak belajar betul-betul, you nak dapatkan konsep ataupun tidak. Uh, it depends on you yourself. Okay. Uh, Mereka tahu ada pelajar yang memang tak join pun kelas. Kita tak tahu eh. Uh, dia, sebab dia memang tak ada komen langsung. Dia tak ada bagi tahu dia share device. I can know that. I can have instinct who that person dan sebagainya. Okay, uh, you adalah accounting student. So, this is benda basic yang you patut tahu. Mac finance. So, kalau you sisir kat sini, good luck during your degree. Okay, good luck lah. Okay, so itu saja. Okay, by age 34, I will just continue. Uh, Meda akan terus continue untuk explain sampai habis tutur tiga. Please come back later and watch to, until the end of the video. Okay. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Terima kasih, Madam. You, Sama. Okay, yeah, I have class with A94. Okay, kalau orang nak masuk, diorang boleh masuk. Okay, so right now we have Shafiq from A94 and Zarif. Okay, for us to thank, uh, to continue our 223 three, eh, tadi tak sempat. Okay, ah, uh, so by A3, T4, Fatin, Mukriz, Farhana, eh, sorry, Farzana, Diana, Hanani, Syatun Nabi Lapang, uh, Ana, Alia Saleh Ajmal, Nat, Darian, Izzat Syakir, and Alia. Waalaikumsalam. Okey, ah uh, Syafiq dengan jari boleh dengar suara Madam? Madam nak tunggu kelas A94 boleh, komen? Boleh, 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 boleh. Boleh, dengar Madam. Okey. Boleh dengar, dengar, dengar. A94 mana lagi? Tak ada kelas ke? Okey, Aina ah, Ya, ada, BI. Uh, ada kelas? ah, BI. Ada. BI. Oh, tadi ada. Oh, A3 ke T5 ada kelas tadi. Okay, mana A3, A94, Mereka nak tunggu komen. Okay, Waalaikumsalam, Akila, Tarishini. Okey. alright. Untuk uh, tadi saya dah masuk bahagian compound eh, A94. Uh, Meh, nak tunggu komen, mana yang lain? Uh, A94, seramai berapa orang dah tarif kelas awak? berapa dua puluh tiga 22. dua puluh dua dua puluh dua okey twenty percent mana lagi dua puluh dua okey hasanah waalaikumsalam alia basrisha nuaim tensioning sini mana lagi kita ada dua puluh dua orang dekat studio kita ada 2 orang mana lagi 20. Uh, yang tengah tengok dekat YouTube ada sembilan orang baru. Eh? Hi Kai En, where Arif, Arif? Safia, Aida, Zeti, Raiha. Okay, ha, panjang umur yang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya okay, Afika, yes, Afika Farzana. Damia, mana Damia? Kalisa. Akilah Najihah mana? yes, Arif. Alia Batrisha. Kita tunggu kejap, eh. Sharin, mana Sharin? Ah. Nur Sharin, mana Sharin? Where is Sharin in 94? Eh, hey, mana? Now Syarin mana? Alilah Nabila, Akila Najiha, Waalaikumsalam. Ada. Syarin, media tak nampak lagi komen ni. Tak boleh, saya komen okay. balik. Okay, uh, untuk compound, okay. Compound media dah explain tadi. So, you guys kena tengok balik video lah. Okay, Ah, uh, tapi compound dia ada dekat sini. Ha, ini compound. Kita semalam dah sentuh simple discount. Sekarang kita dah sentuh compound. Okay, compound ada dua jenis. Without R dengan with R. Tanpa R. Apa itu R? Ha, kalau you dah tengok video kuliah, you boleh tahu apa itu R. R adalah periodic payment. Maksudnya bayaran secara berkala. Contoh, you beli rumah ataupun you simpan duit dekat tabung haji, you bayar secara bulanan. Okay, sebagai contoh. Okay, tapi kita ada dua case. Hari ni kita hanya akan fokus kepada compound without R. Okay, ah ha, yang ini sahaja. Okey compound with the r yang mana you punya compound tanpa ada nilai r you tak ada bayaran berkala so this is our formula formula s kita berbeza dengan formula simple kita ada power you punya interest sama je s tolak p dan you ada effective rate okey effective rate ni tak payah apa tak payah risau apa dia memang just just nama effective rate this is just our formula okey dan dalam ni you ada n dan you ada i N adalah bilangan kali. So kita nak tahu berapa kali bayaran dia, berapa kali dia dapat interest dan sebagainya. N adalah years multiply with M. M adalah uh, you punya uh, color dia. Kita akan tengok lah. Okay, I adalah J over M. Okay, nanti mereka akan tengok dekat soalan. Then, macam mana you nak lagi faham, you tengok dekat dialog ni. Sekejap eh. Sambil saya nak tunggu mana Syarin tak nampak lagi komen dia hari ni. Okay. Uh, so ini adalah perbezaan antara WIDA Art dengan Art. So you boleh tengok kat situ. Okay. Dari segi formula, dari segi uh, apa yang Meda dah catat dekat situ. Dan kita ada dialog kat sini. So you boleh hadam yang tu. Ataupun playback video ni daripada awal. Okay Meda akan terus sambung. Media akan terus sambung Kepada kita punya uh, Tutor Okay Which is uh, Question 4 Mana Syari? Tak nampak lagi dia komen ni eh? Okay uh, So kita akan proceed kelas Dengan soalan seterusnya Okay Okay kita baca dulu soalan ha, Kita baca dulu soalan dia All right amar deposit rm 50000 into an account that paid interest rate 5 Percent compounded quarterly. Okay, deposit. Apa maksud deposit? You masukkan duit. Maksudnya you simpan. 5,000. 50,000. Okay, 50,000 ni dia, bawa, dia tak kata pun Ah, uh, dia masukkan setiap tahun. Dia masukkan setiap uh, 6 bulan sekali. Dia masukkan setiap 3 bulan. Dia masukkan setiap bulan. Tidak. Dia tak. Dia hanya kata dia masukkan 50,000 je. Maksudnya dia adalah satu kali sahaja. Uh, one times only. Okay. Bila one time only, ini adalah sebenarnya nilai principal. Nilai principal. Mereka dah kata nilai kali pertama tu adalah nilai principal. Dia sekali je. So, ini adalah you punya P. 50,000. Okay, itu cara kita nak faham daripada kita punya soalan. Okay, lepas tu dia kata apa? Debt paid interest rate of 5% compounded. Okey, kalau kita nampak perkataan interest rate saja seolah-olah dia adalah R. Macam kita belajar simple semalam. R adalah interest rate. Sekejap eh. Saya kena charge punya laptop. Okey, R adalah interest rate. Tetapi dekat sini, ini bukan kita punya R. Okey, ini bukan kita punya R. Dia adalah kita punya j kenapa madam dia adalah j sebab dia ada perkataan compounded selepas value ni ah bila dia ada perkataan compounded ini adalah kita punya j so j kita is equal to 5% which is 0.05 this is our J. okey dia punya gambar rajah macam tu you nak tulis kat sini pun boleh j is equal to 0.05 Okay ataupun 5%. That is our J. Okay, so pelajar A94, ini mungkin kali pertama you jumpa J. Uh, kalau you dah buat tutor tu memang you dah jumpa dah lah. Okay, next one adalah quarterly. Quarterly tu apa? Suku. Suku. Okay, suku dalam setahun, berapa berapa suku kita ada dalam setahun? Berapa Empat quarter kali. kita ada? Empat. Ha? Empat, sama. Okay, you punya tahun sama macam jam kita ada sampai nombor 12. So dia adalah ada empat kuarter. Kuadran. Kuadran satu, kuadran dua, kuadran tiga, kuadran empat. So dia ada empat. So you punya M adalah equal to four. Ah, maksudnya dalam ayat ni you ada dapat dua benda. Satu you dapat J, satu lagi daripada perkataan ini dia adalah kita punya M. Okey. Ah J dengan M. Apa guna J dengan M? Kita ada formula. Apa formula kita tadi? Kita nak cari I. I kita adalah J over M. Ha, so you boleh cari you punya I. Dan satu lagi kita ada N. N adalah years. T multiply with M. Ha, kita ada dua formula yang mana kita kena cari. Biasanya soalan akan bagi maklumat C. Dia akan bagi M. Dia akan bagi T. Ha, so maksudnya kita kena cari apa? I dengan N. Ha, okay. Sebab dia ada dalam kita punya formula Okay, class Kita akan sambung lagi baca soalan eh. He intend to keep the account untouched for 10 years Okay, itu plan asal dia Dia tak nak sentuh pun duit dalam account dia Selama 10 tahun However Okay, however Okay, uh, apa maklumat saya ada kat sini? T sama dengan 10 Okay, alright However Okay, after 4 years he had to withdraw 50% from the account. Maksudnya pada tahun keempat, dia ada usik. Okay, dia nak withdraw. Withdraw kat sini 50% of S1. Ah, ha, Dia akan keluarkan jumlah S1 kat situ. Kenapa Mira letak S1? Mira akan letak S1 sebab apa dia adalah proses yang pertama. Kalau sini S1, sini akan jadi P1. Itu cara saya. Ni okay, saya akan terus identify lah ini adalah S1 maka 50000 tadi adalah kita punya P1. Okey class, dia akan keluarkan duit 50%. Soalan kita tak habis lagi. Okey, soalan kita tak habis lagi. Kita sambung lagi baca soalan kita. Find the amount in the account 6 years after withdrawal. 6 years after withdrawal bermakna T kita masih 10 lah. Kan? Okay nanti kita masih 10. So kita nak tahu duit selepas 6 tahun selepas withdrawal. So betul lah kat sini adalah 6 tahun, 6 years. So saya nak cari saya punya S2. Nah, ha, eh? Saya nak cari S2. Okay sekarang ni boleh faham tak soalan? Ha, yang tu yang saya nak tahu dulu. Boleh, faham, faham tak soalan? Tak. Ha? Okay good. Uh. Okay, so sekarang ni kita tengok apa yang kawan kita buat uh, saya suka untuk identify S1, P1, P2, S2. Sebab apa? Sebab bila dia ada usik proses dekat tengah tu, dia akan dah berubah. Okay. So, you kena buat macam ni lah. Dia adalah S1, dia adalah P1. S kita cari untuk T sama dengan 4. Ha, uh, kita tahu cari untuk tahun 4 tahun yang pertama je. So, you dapat you punya I, you dapat you punya N. Ha, uh, okay. Apa formula I? tengok balik. Ha, siapa yang tak familiar dia akan nilai J over M. Okay, so you dapat kat sini. Lepas tu formula N. N adalah T multiply with M. So dia adalah 4 tahun multiply dengan quarterly tadi. Okay, so you dapat. Tak ada apa pun kat sini you kira. Okay, maksudnya dalam masa 4 tahun tu. Okay, simpanan dia dah bertambah menjadi 60,000, 60,994 ringgit 48 cents. Okay, that is our total money for S1. But apa yang jadi pada S1, dia akan keluarkan 50%. So you kena cari, you kena sambung dekat sini. We draw 50%. So 50% dia dia keluarkan 30,000. Dia withdraw. Kan? Okay? Dia withdraw 30,000. What is left in the account? Nilai yang sah? Sama. Okay uh, nilai yang sama what is left on the account Okay in the account Okay so class uh, let me write this value So berapa balance dia tolak 50,000 dia tinggal berapa Besar je punya pen ni eh? 30,497,424 Okay Duit balance yang dia tinggal pada tahun keempat Setelah dia withdraw ni apa sebenarnya kita akan sambung the value sampai selama 6 tahun sampai sep, tahun ke 10 kita akan simpan dia selama 6 tahun so dia akan jadi kita punya principal value yang kedua ah ha, eh sebab kita nak kira proses untuk sampai 6 tahun pula duit tadi kita dah usik kita dah buang separuh kita dah dia perlukan duit Uh, dia perlukan emergency, dia ada emergency, dia perlukan duit so dia take out 50%. But 50% still left in the account. So 50% yang duduk dalam account tu akan grow lagi sebab kita buat saving. So bila dia akan grow you kena faham sini. Oh okay bermakna kita punya P2 kita dah berubah. P kita dah tak sama dah. So P2 kita adalah sebanyak 30497 ringgit 24 kita akan guna sebagai kita punya P2. So, this is our P2. Bracket 1 plus I. So, kat sini, I tak ada masalah. It's just the same. Sebab I, dia adalah J over M. J dengan M tak berubah. Tapi, N akan berubah. N adalah years multiply with M. M mawa 4 you multiply dengan yes awak selama 6 tahun so you dapat 24. Okey, kat sini susunan tak penting ya. Nampak kawan awak sus tak susun betul tapi tak ada masalah sebab nilai dia sama. Tapi kalau kita nak familiar dari segi formula, kita akan buat dia uh, m t multiply with m lah 6 darab 4. Supaya kita nampak okey, ini untuk 6 tahun. Ah uh, tadi untuk berapa tahun? 4 tahun. Okey, faham tak class? So daripada 30,000 tadi Baki balance duit awak ada sebanyak 41,000 41000 Can you guys uh, ada soalan tak? Ada soalan tolong tanya Madam. Faham soalan Madam. tak? Okay. Faham. Uh, faham. Alhamdulillah. Okay Syarin. Uh, ada Syarin fokus. Kenapa lambat? Ah, kenapa lambat? Sama je dengan kawan-kawan. Okay, be proactive please. Okay, ah, so itu situasi dia. Situasi dia, dia masukkan duit. Ah, tapi di tengah-tengah, di, di, sampai 4 tahun, dia kena keluarkan separuh. So, balance duit tu masih ada dekat account. So, balance itu akan jadi new principle. Iaitu kita punya P2. In order for us to find S2. Maksudnya jumlah duit S2 lah. Okey. Okey saya akan terus sambung dengan soalan lima. Okey ha kawan awak kira uh, buat number line. So kita tengok eh number line dia. Okey. Dia bagi tarikh eh kat sini. Uh, dia saja nak buat you resah dia bagi tarikh. On second June of twenty twenty ten. Deposit three thousand five hundred. Okay, maksudnya deposit sekali je. So, RM3,500 into an account that pays interest. 8% compounded quarterly. Okay, apa itu interest rate 8% compounded? Apa dia tu kelas? Kita punya J. Okay, ah, itu cara. Saya Sekarang ni saya media dah ajar awak cara you nak dapatkan maklumat daripada soalan. Quarterly, apa itu quarterly kelas? M sama dengan M? Suku so cool, empat 4. Cukup pukul 4. Okay, and then dia bagi another date. 2 June of 2013, 2013. Ah, daripada 2010 sampai 2013. Berapa tahun tu? 2010, 2011, 12, 13. 3 tahun. Okay, tarikh yang sama. Alright. So, T sama dengan 3. He add another. Add another RMQ. Ha, dia tambah RMQ. Selepas tiga tahun, dia tambah RMQ into the same account. Maksudnya, dia tambah duit dekat same account. Okay. Then, apa kita ada? Find the value of Q. Okay. Kita nak cari value of Q. If the accumulated amount in the account second June of 2020 is 15,000. So, kat sini adalah kita punya S. S di hujung. Okey, 2020. So berapa tahun? T sama dengan 10. 10. Okey, you kira lah daripada 2010 11, 12, sampai 2020 Kita ada 10 tahun So, mari kita tengok number line kawan awak Okey, so kat sini adalah 2010, 2013, 2020 Dia tambah Q P sama dengan 3,500 Very good, M dia sama dengan 4 Very good, tak payah buat ni empat pun tak apa. Maksudnya you just tulis C sama dengan uh, ni Y ke J ni. Ha, uh, patutnya J lah bukan Y eh. J sama dengan 0, -0, -0 M kita sama dengan 4. Okay. Ha, uh, so tulis je kat situ. So Q tambah. So you ada S dekat sini. 50,000. Alright. Let me see apa yang kawan awak buat. 3,500 dia kira untuk T sama dengan 3. T. Dia kira untuk 3 tahun yang pertama. So kat sini T sama dengan 3. Sini T sama dengan 10. 10. Okay. Dia kira untuk 3 tahun yang pertama. Okay. S1 lah. Okay, kawan awak dia kira macam ni. Ini adalah S1, ini adalah P1. Dia kira untuk uh, S1. So, S1 sebanyak 4436.85. Okay, tapi uh, ini dia kira sebagai S2. Kawan awak nak kira S2 bermakna P2 kita adalah S1 tambah Q. Ha, P2 awak, principal awak dah bertambah. Jumlah uh, 3 tahun tadi dia akan tambah Q. Okay. So, kat sini sepatutnya you tak boleh tulis Q. Salah ni. You kena tulis dia sebagai apa? S1 plus Q. Ha, kat sini. Eh, kat sini you kena tulis S1 plus Q. Total 5, 5, 15 ribu adalah you punya S2. Okay. Ha, baru you boleh kira untuk tujuh tahun terakhir. So, you dapat S1 plus Q. Ataupun you punya P2 lah. You dapat you punya. Confuse madam cara penulisan awak. Set you buat Q ke atas. Lepas tu you buat P. Ha, kalau you buat P2 tak apa. P2 sama dengan 86152. Okey So, P2 kita adalah kelas S1 plus Q. So kita nak cari Q, kita ada P2, kita tolak S1. So P2 tolak S1 ada di sini. Okay, faham tak kelas? Faham. Faham. Faham eh? Alhamdulillah. So you punya oh, P1 nanti, hasil dia berapa? Dia dah habis dah. Um, uh, ah, okay. Okay. <laughs> baru hari kedua ni Saya si nak dah habis dah kesihatan korang ni oh, Okay so adik. S1 kat sini Ha, tapi kita nak dapat RM15,000 Kena ingat P dia bukan yang sama dah Prinsip dia dah berubah Kita kena tambah Q sebab dia tambah ha, Sebab tu dia ada kat sini okay. Benda ni uh, you nampak sekali You faham atau tidak faham You yang kena cuba buat sendiri okay. Medan dah bagi guidance Medan dah bagi panduan Medan dah bagi bimbingan So you have to use it ha, Kalau tak nak guna Base Right. So itu situasi dia. Effective rate tak ada apa kelas. Effective rate you just masuk okay. formula, you dapat jawapan dan you letak jawapan dalam bentuk percentage. Yes. Memang wajib kita yes lah. kali kita nak buat tu kan. Kena tulis formula dulu. Yes. Untuk math finance wajib dan wajib untuk keluarkan maklumat. Meda dah sebut. Ha, eh, kita ada markah markah dekat situ. Math finance you kena masuk formula dulu. You tulis formula dulu. And then, tak ada apa pun. Uh, you guys punya assignment kan boleh open book. Uh, buka ya, lah. Tulis. Uh, okay. Tulis. Right. Okay, uh, next question. Medan akan proceed. Eh. Sekejap lagi untuk jam kedua tutur, you guys akan tengok video ni sampai habis. Lengkapkan compound dan terus buat annuity. Okay, untuk jam yang kedua. Okay, Mahani Invest RMX in an investment scheme that promised a return of 9% compounded quarterly. The value of her investment after 5 years is 4,000. Okay, bermakna dekat sini. T sama dengan 5, T equal to 0. RM X invest. So, P sama dengan kita punya X. M kita sama dengan 4, J sama dengan 0.09. So, kat sini you punya S adalah duit di hujung hasil investment maksudnya dia ada 40k kelas ha dia ada 40k so bila kita dah tahu ini adalah situation kita ini adalah formula apa under compound so jangan pakai formula 1 plus rt ini adalah formula sim simple okay. jangan pakai simple sebab apa? Sebab dia compound. So, what is the formula of compound? Ini adalah formula compound. So, kita guna formula compound. And then you boleh dapat you punya P. Boleh kelas? Senang je. Boleh. Once you confirm dia adalah compound, you tutup simple, you tutup band discount. You tutup annuity with R. Tak payah nak fikir lah yang lain. So, dia tinggal compound je. Very easy. Okay. Next one. Soalan number. Ha ni seorang lagi. Bertuah sungguh tak buat tak letak soalan Eh. eh? eh? Okey oh, soalan, soalan. tu je. Okay. Apa soalan dia ni? Mereka kata dah letak soalan. Lupa hey. Hmm, lupa semua benda nak lupa. <laughs> Apa yang awak ingat? Man, saya tak ha? ingat dia pada kena tahu. Ha, dalam belajar ni kalau asyik buat silap sampai sudah. Macam mana you nak improve? Ha, eh? Okey, kita tengok that. soalan kita. Tengok eh, semua tengok buku soalan. Encik Abu invest RM5,000 in a trust fund. Okey, trust fund maksudnya unit trust lah. Macam ni kita menyimpan lah. Itu adalah saving. Okey, okay, dia invest for 5 years, 8 months. Okey, okay, dia invest. So, dia adalah P sama dengan 5000 Uh, even daripada gambar ajar awak ni, kita pun tak berapa nak faham. Uh, you punya number line. So, kena belajar juga buat number line yang boleh buatkan you faham situasi soalan. Okay. RM5,000 for you punya tahun sebanyak 5, 8, 12. Betul. Lampingkan kawan buat. Okay, this investment offer an interest rate of 6% compounded. Highlight perkataan compounded dekat buku soalan masing-masing Dekat soalan masing-masing Bila ada perkataan compounded that is our J J equal to 0.06 Okay ataupun 6% Every 3 months Every 3 months Okay nampak perkataan every 3 months tu Nampak tak Okay every 3 months uh. ni adalah you punya M Macam mana nak tentukan M tiga, ta- tiga bulan. Tiga bulan sekali, tiga bulan sekali, tiga bulan sekali. Dia dapat interest. Bank bagi, unit trust tu bagi interest dekat Encik, Encik Abu sebanyak selama tiga bulan sekali. Setiap tiga bulan dia dapat sekali. Setiap tiga bulan dapat sekali. Ha, macam mana? So M kita sama dengan berapa? Okay, setiap tiga bulan ni, you tengok, ha, setiap tiga bulan, maksudnya bulan satu sampai bulan March dapat sekali. Lepas tu bulan Jun lepas tu bulan September you akan dapat sekali lepas tu you akan dapat sebanyak lepas tu Disember you dapat so berapa kali you dapat every 3 months so m three kita months. sama dengan am am ah itu cara dia kalau every 3 months you kena kira oh berapa sebenarnya kalau tiap 3 bulan sekali 3 bulan sekali 3 bulan sekali 3 bulan sekali selama setahun berapa kali am um. 4. So M kita sama dengan 4. Okay. For the first 3 years. ah ha, Maksudnya T sama dengan 3. Okay boleh ke? Saya ada tekan apa apakah ke? Okay. Tak ada. Okay je. Tak ada kan? Ha, saya tekan saya punya headset ni. Okay. Takut saya terkeluar. Okay untuk 3 tahun je. M sama dengan 4. Ah, ha, untuk tiga tahun je M sangat empat sebab nampak dia ada dia ada divide M kat situ. And then dia akan kata 7% compounded monthly. Ah, ha, okay, saya akan ubah saya punya number line. Sebab baru kita baca sampai habis. Okey, yang pertama dia jadi macam tu. J sama 0.06, M sama 4 untuk 3 tahun. Lepas tu, for the rest of period, saya ada 7%. So, it is 0.07. M awak sama dengan berapa kat situ? Compounded monthly, setiap bulan. So, M awak berapa kelas? Berapa M awak? Um, masih 4 lagi. Tak? Eh, jari-jari. Zari, cuba baca soalan dekat buku setiap bulan for the setiap rest bulan. of the period ha. setiap bulan maka m sama dengan berapa okey meda nak tengok dekat komen meda nak tengok dekat komen m sama dengan berapa bila dia kata setiap bulan saya nak letak berapa dekat saya punya number line saya kat situ okey a94 13 sahaja yang uh, on screen dengan saya ni siapa yang share screen in 94. Ha, siapa yang ada tengah share device? Tak ada tak ada siapa bagi tahu apa-apa kat saya. Ha, okay. Saya kena tulis M berapa kelas? Komen, komen, komen. Kita nak tengok. Okey, Okay. Uh, okay. Zarif kata M sama dengan 12. Uh, yang kata 12. Hasanah kata M sama dengan 4. Okey, M sama dengan 4 ni Hasanah untuk kes 3 tahun yang pertama saja. Sebab dia kata dah Encik Abu untuk tiga tahun yang pertama for the first three years and seven percent compounded monthly for the rest of the period. Maksudnya the, for the rest of period adalah daripada tahun ketiga sampai lima tahun lapan bulan. Okay, lima tahun lapan bulan. Okay, so M kita adalah dua belas. Uh, sebab tu media minta untuk kawan awak letak soalan. Ha, uh, eh, tak letak soalan jadi masalah macam ni lah. Tengok buku masing-masing. You boleh nampak ada dua perkataan yang berbeza. 7% compounded monthly. 12. Ah uh, kata tadi dia kata apa? 5%. 6% compounded 3 months. Okay. ah uh, so ini yang 3 months. Yang ini compounded monthly. So kita nampak dekat sini kita ada J dengan M yang berbeza. So bila J dengan M yang berbeza kita kena cari S masing-masing. Kita tak boleh cari S sampai habis. Tak boleh. You kena cari apa dulu kelas? Ah uh, kalau awak faham, kalau awak nampak awak akan faham kat sini. You akan cari S1 dulu. S1. Sebab dia pakai P1. Lepas tu you akan cari you punya S2. Ah uh, S2 ni kita akan pakai P2. P2 adalah P1 yang as sorry P2 adalah you punya S1. Okey, you punya S1 Tak Nah, ha, eh? kita akan guna kat situ. So, apa langkah awak? You akan cari S1 dulu and then you akan guna ni untuk cari S2. Kenapa? Sebab dia dah dapat J dengan M yang berbeza. Ah, ha, kita tak boleh kira direct sebab dia ada peningkatan dekat situ, peningkatan G Ha, dia ada perubahan value dengan J dengan M. So, kita kena kira asing. So, let's look at the solution from your friend. Oh, sebab tu kawan awak dia buat um, empat. Um, oh, ni tiga tahun. Okay, ni, ni, gambar raja kawan awak eh. Ni tiga tahun, ni tahun terakhir. So, dia punya M yang berbeza. Dia punya ni. Okay, kalau aku macam tu takut awak confused dari segi. You tak tahu nak buat yang Bentuk tu so tak payah buat-buat Macam madam tunjuk saja. Okey pun dah okey. So uh, kita kira Untuk 3 tahun T sama dengan 3 Okey untuk 3 tahun Masukkan J yang betul P kita memang kita tahu 5000 So kat sini adalah P1 S1 P1 you dapat macam ni Okay. So S1 ni dia akan jadi you punya P2. Sebab kita nak kira proses seterusnya. Kita dah kira proses pertama so kita nak kira proses yang kedua. Proses yang kedua untuk berbaki tahun uh, adalah uh, kita punya S1 tadi dia jadi kita punya new principle. Dia akan jadi P2. Okay you dapat J, you dapat I dan you kena kira T yang baru. Okay T awak adalah macam mana nak kira? Kan 5, 8 per 12 tolak dengan 3 tahun lah. Ha, so, you dapat 2, 8 per 12. Berbaki 2 tahun, 8 bulan. Ha, okay, so kita guna untuk cari kita punya S2. Sini so, P2, so ini adalah you punya S2. Ha, nampak tak? Nampak dah? Nampak. Uh, uh, untuk chapter ni kalau nak faham you kena betul-betul tengok dekat soalan you highlight you keluarkan maklumat you catat and then baru masuk kepada formula. Okey, uh, baru kita nampak oh okey proses dia macam ni. Uh, saya tak berapa suggest lah gambar rajah macam ni. Saya lebih kepada saja yang ni lah yang saya buat. Dia nampak lebih uh, kita lebih fokus. Uh, kalau kau ni benda-benda tu awan tu you tak tahu nak buat satgi you uh, you struggle dekat situ. Okay, good job. Okay, so apa soalan B? Calculate the interest earned uh, at the end of the investment period. Okay, interest. Interest untuk compound adalah sama macam simple. Formula dia ialah total amount tolak dengan principal. Okay, so S kita adalah yang ini. Tolak dengan principal awak lah. RM5,000 tadi. At, early at the starting of investment. So you dapat you punya interest. So kelas cara penulisan awak kalau soalan minta interest you kena tulis lah interest dekat depan. Jangan terus buat calculation. Sebab itulah kita kena ada formula. Itu reason dia Zara. Zara tanya tadi perlu tak buat formula? Yes perlu sebab pelajar akan buang markah. Kalau macam ni kita tak tahu. You tak bagi tahu you cari apa. Okey. You kena state. Sebab soalan pun tak ada eh. Dalam so uh, jawapan awak soalan pun tak ada. Ha. Uh, okay. You kena nyatakan halal. Ni seorang lagi adik-beradik yang sama eh. Dah lah soalan ni ada proses. Ha, uh, tak buat pula uh, soalan eh. dia tak ada. Masih baik ada. Sorry. Okay. So kita tengok soalan ni. Nombor lain tak ada ni. Okay. On my birthday. Okay, birthday amat yang ke enam. Uh, enam. Ayah dia, his father deposit $8,500 in a saving account that pays 6% interest compounded monthly. So kat sini saya dapat J. Kat sini saya dapat M sama dengan 12. Okay, kat sini saya dapat P. Okay. Seed birthday. So saya akan start saya punya case pada seed birthday. Okey tulis je dulu. P sama dengan 8,500. J sama dengan Monthly M sama dengan 12. Okey apa kes dia? Ahmad's father plans to give him the accumulated amount. Okey dia bagi duit. Nah, ha, dia plan nak bagi duit tu dekat anak dia. As a gift on his 21st birthday. Okey. Dia nak bagi duit tu. So dia ala as lah. As Berapa pada 21st birthday So sekarang ni soalan kita nak cari S Okay uh, firstly kita kena kira lah Daripada uh, birthday yang uh, usia 6 tahun sampai 21 tahun Berapa tahun dekat situ uh, Kena kira dekat situ So macam mana kita nak kira You boleh terus tolak kan. kalau, kalau rasa susah kita kira guna jari Okay, guna jari dia memang lagi tepat lah. Okay. So. Tak tunjuk pun eh? kiraan. Kiraan ni kita ada dua markah kat situ. Awak dah buang markah kat situ. Dalam 21 minus 6. Betul? Dapat 15. So, you punya T. T multiply with M. So, just masukkan formula. J0. Walaupun yang lain betul. Sebab apa dia tak letak RM. Okay. Mudah ya. Mudah awak untuk hilang markah. Okay. Next. Question B. How old is Ahmad when the accumulated? Ah, ha, dia tanya. Berapa umur Ahmad bila nilai accumulated kita adalah puluh 29000 Ah, ha, maksudnya kita nak tahu berapa birthday dia. How many birthday dia? Tiba-tiba dia bagi S sama dengan 2987215. Ah, uh, so kita boleh kira. Okay, kita boleh kira guna formula yang sama S sama dengan P yang sama. Cuma kita tak tahu ta tahun. Ah, N nawa adalah T multiply with M. So kita tak tahu tahun tapi kita tahu compounded kita tetap sama. So you just guna. Okay. Class tengok kat sini. ya, yeah. Just guna. Uh, kita tambah log kiri dan kanan. Eh. You calculate the value. Sekejap eh. Let me check kawan awak punya calculation ni. Macam mana cara penyelesaian dia ni. Apa yang kawan awak buat ni? Okay. Sepatutnya, you buat sampai atas. Okey, sampai sini kita boleh sambung. Nombor dengan nombor nampak ni, nombor dengan nombor kita simplify lah. Ha, kita boleh divide. Okey, so kita divide kita akan dapat apa? Hmm, you akan dapat 3.5144. So kita simplify 0.06 bahagi 12 guna calculator you get 0.005 power of n. So at the end baru kat sini baru kita tambah log kiri dan kanan. Ah uh, 1 1.005. n tadi kita boleh bawa dia pergi depan so you boleh cari n. Okay. Uh, kawan awak dia nampak betul tapi salah. Uh, so kat sini walaupun jawapan dia betul. Okay, uh, nak mudah kan? You letak N. Tak payah 12 darab T. Okay, you letak N. So, you cari N. And then, you akan dapat 252. So, N adalah T multiply with M. 252. M awak, you ada 2 ber... Dua belas. So you dapat T sama dengan Twenty one. Okay. Twenty one adalah jumlah Tahun. Okay. Uh, ini something wrong kat sini Yang kita akan didakmarkan awak sebab dia Cara, -cara penulisan kat situ ada silap. Okay. Dua puluh satu Adalah jumlah Tahun. Tapi soalan minta Apa? Soalan minta How old Ahmad? When? Berapa umur dia? Okay. So jumlah kalau kat sini adalah 21 tahun. Okay, 21. Oh, sorry. Okay, uh, sorry ya. Eh. Uh, patutnya kat sini benda ni kat belakang. Bukan kat sini. Sebab jumlah dia lebih banyak. Uh, betul tak? As awak tadi 20,85980. Okay, so 29,000 adalah di sini. 29,87215. Betul? So berapa birthday dia? Oh. Okey, jumlah ber, uh, jumlah tahun kita dapat daripada awak adalah sebanyak 21. So 21 tahun. Tadi berapa kat sini? 15 dah tahun. 15 tahun. Uh, so you kena kira. Uh, so macam mana nak kira kat sini? How many years? 21 kita boleh tambah dengan Jangan. Tambah dengan 6 lah. Ya, eh. Dua puluh satu, tolak lima belas. Sekejap eh. Hmm. Ha ah, macam mana kelas? Tempoh kat sini dua puluh satu. Saya try and error tak boleh madam. Ha? Kita agak-agak je lah kita agak-agak je lah uh, masanya. Okey, kejap. 21 tolak 15 dapat berapa? 7, right? 6. Okey, uh, maksudnya kat sini 21. 21 adalah total untuk semua. 21. Okey, so you ada 15. So, kat sini 6. Uh, so, kalau 6 bermakna kat sini berapa? 27 birthday. Haa, uh, macam tu. Okey. So, you punya calculation. Uh, jawapan akhir awak. Ah, buatlah kiraan macam mana pun. Ah, ha, bergantung pada apa yang you prefer. Okay, kalau saya, saya akan buat T sama dengan 21. Sekejap. Cara saya nak tulis. Ada orang keluar ke? Dari keluar Okay. Kelas. So, cara kita nak tulis untuk yang ni adalah. Jom ambil. 21 adalah jumlah. So, saya akan ambil 21 minus 15 so it is 6 years ahead from 21st birthday. So jawapan akhir saya adalah 21st birthday tambah 6 27, 27. jawapan saya saya akan tulis 27 birthday. ataupun soalan tadi how old kan? 27 years old Yes, Oi. Ha, so kena menjawab soalan. Pelajar yang jawab 27 saja J kosong. Ha, sebab dia tanya berapa umur. Berapa umur awak? Ha, 27. Ah ha, dalam mat kita kena tulis 27 tahun lah. Okey. Ah, ha, sebab 27 tu boleh jadi ringgit, boleh jadi masa dan sebagainya. Boleh jadi minit, boleh jadi hour, Okay dalam Mac kita kena ada kita punya unit years old pun dah masuk dalam unit lah untuk kita define our answer. Okay last part adalah find the effective rate This is just a formula. Okay effective rate which is equivalent to the above nominal rate. Okay just kira effective rate sahaja. Okay uh, so in 94 I will leave you Okay media akan stop saya punya Ni ada soalan tak dan awak mesti tengok, you must play back this video from the beginning. Okay, because I already explain, Medan dah buat introduction berkenaan dengan kompa, Medan explain. Medan go through question 1 until question berapa tadi, question 4 secara detail. So you go through, make sure you understand. And same goes to A3-T5 that you need to watch this video before our lecture tomorrow evening. Okay, petang esok kita akan sambung bahagian annuity. Ha, masa tu kita akan gabung semua. Boleh kelas? Boleh, madam. Do you have any question class? Soalan tak? Uh, so far so good. So far so good, madam. Ah, ha, eh, cuba untuk uh, nak faham benda ni betul-betul walaupun dia tak masuk final. Ah, ha, because benda ni Uh, if you be a, an accountant You nak masuk bahagian business Benda-benda ni, benda basic yang Awak kena ada, okay Okay, in that case I will stop class right now, bye Assalamualaikum, thank you See you guys tomorrow evening uh, So you ada masa Sampai pukul 11 suku uh, Gunakan sebaiknya Okay, untuk settlekan kerja-kerja Mat lah, uh, nampak banyak Buat sikit-sikit dan you akan settle Cuma Medan tak nampak Arif komen Arif ada tak Arif Where is Arif Najmi mana Najmi Ha Medan nampak Nu'aim je Najmi mana Najmi Damia pun Medan tak nampak komen Ha eh Siapa lagi yang Saya tak nampak ni Okay so itu saja. bye assalamualaikum ada, ada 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 Arif tu komen tu ada, ada komen. Ha. Ada, ada. Ada, ada. Ha. Dan tadi bila dia tanya soalan, ha. tak ada pula. Ha. Bila kata dia tak ada orang kelapa pun. tahu. Ha. Bagi salam. Malu apa? Dalam skrin malu. Kat luar skrin. <laughs> okay, dah. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, bye. Tengok video ha. Tengok video daripada awal. Ayolah. Tengok, tengok video ni daripada awal. Okay, tengok kat YouTube. Semua mesti tengok. Okay. Uh, tak tengok maksudnya tak akan faham lah. Okay bye. Welcome.